Kita nak perubahan, kita nak kestabilan dan kita nak kesinambungan pembangunan sistematik. Yes, itu yang sebenarnya kan. Ini yang kita nak tawarkan kepada rakyat Sabah. Kita tak mau perubahan dan kestabilan tetapi tidak ada pembangunan. Jadi kita ada gabungan tiga perkara ini, kita akan bawakan dalam kempen ini. Di samping track record apa yang telah kita buat. Tak payah jauh lah, tengok kawasan saya lah di Kipanis. Saya menjadi ahli parlimen sejak 2020 ya, melalui proses PRQ waktu itu. Dan saya telah diberi mandat selepas itu sebagai Timbalan Menteri Pendidikan. Dan fokus saya di Kimanis ialah untuk mengangkat martabat pendidikan anak bangsa kita. Bukan hanya di Kimanis tetapi juga seluruh negara sebagai Timbalan Menteri Pendidikan waktu itu. Alhamdulillah, tak sampai 5 tahun Zari. Di Sabah ini dan di Kimanis tak terkecuali banyak sekolah-sekolah yang daif ni. Jadi menjadi fokus saya waktu itu untuk mengangkat, merubah sekolah-sekolah yang daif kita angkat sebagai sekolah yang baru. Alhamdulillah. Tak sampai 5 tahun, 8 buah sekolah. 8 buah sekolah dapat saya gantikan dengan sekolah yang baru. Tak lagi dah, tapi sekarang sudah cantik. Ya. Jadi salah satu perkara yang banyak kita lakukan, ini jasa pimpinan-pimpinan Barisan Nasional. Kita dilatih sebagai begitu, Zarif. Barisan Nasional dia punya satu azimat, satu kepercayaan untuk melatih kader-kader politik Barisan Nasional, termasuk saya, untuk berjiwa rakyat, memberi khidmat terbaik kepada rakyat, bawa perubahan, bawa kestabilan, dan pastikan pembangunan itu lebih sistematik. Soal pendidikan kita peduli, soal nelayan kita peduli, soal agama kita peduli. Jadi banyak yang kita berikan kepedulian yang begitu besar kepada rakyat Sabah. Saya bersama-sama dengan Yang Berhormat Datuk Seri Buang Mukhtar, bos saya di Sabah, ya. Kita melakar bagaimana merangka bagaimana strategi kita untuk terus mendekati rakyat. Bahkan beliau sering mengingatkan kami sebagai ketua-ketua bahagian turun ke bawah, dengar denyut nadi rakyat, apa rakyat nak, kita harus beri pandangan perhatian. Walaupun kita tak mampu selesaikan on the spot, tetapi kita at least kita berusaha. Betul? Berusaha ke arah apa? Ke arah menyelesaikan segala permasalahan rakyat. Kan? Jadi Barisan Nasional, Zari, daripada 2018 kalau kita ingat, di Sabah itu diperintah oleh Parti Warisan lepas itu. Betul. Kemudian ada perpecahan tu sikit kan. Kemudian sekarangnya GRS yang memerintah. Kita buat perbandingan. Saya berucap di mana-mana, termasuk di Kimanis baru-baru ini. Dalam himpunan anak muda yang kita buat, begitu ramai sambutan. Apa saya kata kepada mereka? Kita kena buat perbandingan secara rasional, secara wajar. Jangan buat perbandingan secara emosi. Warisan pernah memerintah, BN pernah memerintah, betul tak? Betul. GRS pernah memerintah. Lihat pemerintahan siapa yang terbaik. Saya tanya mereka jawab Barisan Nasional. Betul. Kan? Di peringkat pusat demikian juga. Kita ingat kita punya Perdana Menteri yang hebat-hebat sebelumnya. Semua lahir daripada Barisan Nasional. Daripada yang dulu, kemudian selepasnya sampai Datuk Seri Najib, bosku. Kita banyak membawa program-program rakyat. Merakyat. Kita berikan di Sabah itu, Datuk Seri Najib bagi lebuh raya Penbonio. Betul. Yang sampai hari manfaat tu sampai hari ini kan. Bermanfaat begitu besar. Berimpak tinggi bagi saya. Kemudian kita bagi bantuan tunai kepada rakyat. Banyak. Kemudian banyak lagi program yang dibawakan oleh Perdana Menteri waktu itu. Ini adalah hasil track record Barisan Nasional. Dan menurun itu. Kita inherit benda-benda begini. Dan kita menjadi satu belief, kita punya kepercayaan dalam diri kita sebagai kader-kader Barisan Nasional yang telah dididik sekian lama daripada dulu hingga kini. InsyaAllah kita punya kerangka yang begitu jelas, kita punya pimpinan yang punya falsafah begitu jelas. Kita akan bawakan semua ini, kita rangkumkan untuk membawa satu rumusan yang akan dibuat oleh rakyat. InsyaAllah BN akan menjadi pilihan.